Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Kak Linda nak review popiah buncit. Popiah buncit. Popiah buncit ni memang sedap, rangup, sesuai dimakan waktu-waktu tengok TV, tengah drive, sesuai. Okey. Yang ini dalam dia inti ikan eh. Inti ikan. Korang boleh cuba, sedap gila. Tengok eh. Dia punya isi pun besar, gemuk. Dia tak kedekut eh. Bismillahirrahmanirrahim. Jom makan. Sedap. Ini balang yang kedua. Pertama dah settle. Tak sempat nak buat review. Okay. Ya sayang, baby mama. Tengok bau ikan dia yang sangat kuat. Sampai si comel ni pun heboh. Hai, sayang. Ya, satu. Ya. Sedap. Rangup. Yang rasa ikan dia memang besar eh. So kalau korang makan, kalau korang beli tak rugi sebab dia tak ada, tak kedekut. Dalam satu paket ni, dalam satu paket ni ada 50 pieces. 50 pieces hanya RM10 sahaja. Kalau you all beli 2 paket, RM18. Okay? Tengok. Stok banyak sampai. So, siapa yang dah order tu, jangan lupa ambil dekat Linda, okay? Okay lah. Bye.